Jumbo. Cosa io? Ma se ti stessi di prendere la testa? Ah, io, io sai io. Ho preso. Cosa io trovo se spiare? Ho preso. Ah. Saya dengar dengar ni. Saya dengar dengar ni. Okey. Ha. Jadi sampai jadi sekarang ni saya bagi cik dua pilihan. Yang pertama nak buat saya makan melalui saya secara dalam talian ataupun cik nak buat saya makan sendiri dan selesaikan masalah cik sendiri. Saya tak ada masalah apa-apa. Nombor ni yang kau saya. Kalau tak ada masalah, pihak SPRM akan menghubungi melalui sistem operator tu. Jadi sekarang ni sila bacakan nombor kat pengalaman tu. Dan saya buat saya makan dan pesan. Ha, 226. Berapa? 98 98. 92 98. Ha? 98 28 98 6302. Tak dengar. Saya tak boleh dengar dengan jelas. 98 lagi 20. 98. Baik, semula, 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 semula. Sampai 28. Semula, semula. Hei, kau tinggal planet mana? Bapak kau 28 bulan setahun. Tak, engkau bahal, kau nak pijak bapak kau. Okay.